Assalamualaikum. Hari ni sis nak masak asam pedas ikan nyok-nyok. Jom kita start. First kali kita nak blend. Kita ada halia, bawang putih, bawang besar. Masuk je ni semua ni. Okey, lepas tu kita ada kunyit hidup. Lepas tu kita ada belacan. Kita ada cili yang dah di blend. Cili kering tau. Tapi cili kering ni tak pedas sangat. So, I want to add cili padi sikit. Okay? Alright, jom kita blend. So, blending ni kita buat macam ni tau. Kita set 30 saat. Okay. Speed 10 terus. Lepas tu, masa dia tengah blending tu, kita masuk air tu MC hole lah. Okay, jom. Right. Blending done. Tengok. Kita punya paste dia cantik. Macam ni. Nampak tak? Okay. Sedap. Okay. Sekarang kita nak tumis pula. So macam biasa, sebelum kita tumis, kita strip semua daripada kita punya lid ni dekat tepi semua. Okay. Alright. Ni pun sama. Strip semua turun. Tumis. Okay, kita letak minyak. Okay. Serai. Kita ketuk-ketuk sikit. Okay. Lepas tu kita tumis 8 minit. 120. Bila kita tumis, kita selalu pergi 120 celsius. Okey. Yang ni kita pergi speed 1 tapi kita kena pergi reverse. Sebab kita ada serai dekat dalam tu. Reverse. Speed 1. Alright. Okey. Tumis done. Okey. Mari kita tengok. Cantik. Pecah minyak. Elok. Nampak tak? Dia punya sizzle tu. Okay. So sekarang kita nak next proses. Kita masukkan air. Okay. So air sikit. Okay. Okay. Lepas tu asam jawa. Masuk dia semua. Okay. Lepas tu kita masukkan kita punya daun kesum. Alright. Okay, kita nak masak dia. So, kalau ikutkan kita boleh terus masuk ikan kita dalam ni. Tapi sebabkan hari ni kita punya ikan banyak, kita tak masuk dalam ni. So, kita nak buat ikan kita, kita nak baroma kan. Okay, kita set dulu. Kita buat dalam 15 minit. Okay. Lepas tu ini kita buat baroma. Okey. Ni kita buka dulu. Sekejap. Okay. So ikan kita dah letak dekat dalam ni. Macam ni. Ikan nyok-nyok. Dua ekor hari ni. Besar. So macam ni. Okey. So kita dekat dalam ada serai, ada daun kesum. So kita setkan dia. Reverse. Speed 2. Okay. 6 minit tak akhir tu, kita terus naikkan sayur kita macam ni. Okay. Lepas kita sambung. Sambung apa ni, steam balik lauk tu. Okay. Kita dah masak.
sayur pun dah cantik, ikan pun dah. Okey. Baik. Cantik. Jangan lupa.